was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just young downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Betek cair dia kot. Cari dawai lah, cari dawai. Ke dinding-dinding. Satu dulu tu. Ini tempat buang ikan tu orang. Kolam. Mana? Ni. Kolam macam dia, dia bagi perut ayam. Bagi perut ayam memang busuk. Patin. Patin keli lah benda lah. Biasa. Baru je sebelum Mbak datang ni, tak ada. Baru dah 3 bulan lepas kot. Ikat balik besi tu. Besi tu boleh ikat kan. Pakai balik besi tu. Baik kau pakai rumput ni. Dia tak cair. Cair. Ha, pakai kabel tak tu cair. Okey, gerak dulu. Thank you.
Ada yang terlajak lah? Ada, kat sana tu asu tu. Tak boleh nak buat apa, banyak tanda arah semua kena. Yang tu boleh keluar sini ya? Tak boleh kan? Boleh. Yang kalau dia straight tu, dia boleh keluar mana? Tu MK. Dia takkan jumpa sini kan? Tak. Kena tunggu sini. Tok pun lepas kerana. Aku tak ada nak kejar. Aku tak ada nak kejar. Aku cakap alamak tok dah masuk sana. Aduh. Thank you.
lah juga. Sekarang nak main motor. Yeah. Balik awal apa tak boleh makan. Daripada depan masuk ni. Ini nak layan pasir, lompat-lompat air, lompat air.
dah masuk highway. So aku back trail. Back trail jalan ni. Jalan datang tadi. Sebelum hujan. Tak gerak apa, gerak seorang je. Ha? Jom. Alhamdulillah jumpa Mio. Kat sini. Aku dah agak Mio akan masuk sini.
hujan ni memang licin amat sangat. Yang lepas ke aku nak tunggu ke tak? Sangkut ke tengah.
ke apa lah pun.
tadi kat bukit tadi lah aku menunggu lipi tu. Memang aku sering tertakut. Lepas aku juga jeng tadi, aku dah berhenti ambil lajak kat tepi tu. Aku ambil keputusan untuk meneruskan saja, sebab tahu hujan makin lebat, nanti laluan semakin dunyai dia orang dah masuk. Rolling je tayar tu, insyaAllah tidak akan berlaku